Hai, Assalamualaikum. Apa tu? Adrian Aidan dah mandi ke? Hari ni kita masak ikan siakap yang som. Sebab semalam masak telur je, Pak Su gelakkan kita. Hari ni kita masak sedap-sedap biar Pak Su jealous. Okay, senang je ni nak masak ikan som ni. Mula-mula kita kena ada ikan. Ikan siakap. Dan ni Mak akan beli kat Giant je. Alang-alang tadi tak ambil duduk telefon suruh beli tiket. Tiket bas. Mak akan keluar rumah, Mak akan belilah ikan siakap sekali. Kat Giant lah. Pasal kita ada kena ada lendas. Yang ni selai kena ketuk, bawang putih, bawang merah, cili, cili besar tak ada tak apalah, tak apa yang ada je cili padi. Tu belacan sikit, kunyit, hidup dengan limau nipis. Kangkung jangan dilupakan. Okey. Mari kita bersedia untuk sama-sama masak. Siapa nak tolong Mak Ngah? Ami, Kadira, Aisyah dan Adam pun nak tolong. Bolehlah, jom masak. Kita masukkan bahan-bahan yang kena kisah. Kunyit, limau merah. Sekarang tak ampun, sekarang tak boleh. Masukkan cili, pedas lagi pedas lagi sedap. Okey, ini kita potong dulu ke sana. Nah, makan lokal ni. Lepas tu, masukkan dalam belacan. Letak sikit air, kita pun boleh. Okey, masukkan yang kita dah blender tadi. Lepas tu, masukkan serai yang kita dah ketuk. Tunggu sampai dia mendidih. Sambil tu bolehlah kita masukkan bubur ni. Macam ni. Kalau saya masak tak ada sikit, nak cancel ni macam masak pedas. Macam tapi, masih tak ada punya. Dia macam masam-masam sikit kat tengah. Ni dia dah mendidih. Dalam beberapa minit ni kita boleh letak ikan. Ikan ni tak boleh letak lama, nanti dia hancur. Letak sikit macam ni dalam 2 minit je. Okay. Sambil-sambil tunggu ni, 2 minit ni boleh masukkan garam gula. Cukup rasa ikut style masing-masing. Okay, letak lebih garam, nanti darah tinggi. Masukkan okay, bila dah masuk kangkung nanti dia dah macam ni. Ha, kangkung pun dah masuk, dah masak semua. Sekejap je kan. Jom makan. Sedap. Okay, dah siap dah ikan kensum kita. Budak-budak tak pandai makan ikan, biar Mak Ngah makan seorang. Bye, jom makan. Assalamualaikum.